Hai, apa khabar? Selamat menonton YouTube channel Nohidan Kitchen. Menu hari ini ialah kuih lompang daun pandan. Jom kita sediakan bahan-bahannya seperti tepung beras, tepung ubi, air daun pandan. Okey, ini adalah satu cawan tepung beras. Okey. Tepung beras cap bunga teratai. Okey, ini setengah cawan tepung ubi. Campurkan ya. Satukan tepung dua jenis tepung tu. Ini bukan satu cawan air tu. Silap. Tu setengah cawan aja. Cawan besar ni. Air daun pandan cuma setengah cawan je. Ni setengah cawan air daun pandan. Setengah cawan je air daun pandan ni. Okey, masuk tuangkan dalam tepung tadi. Setengah sudu besar air kapur. Setengah sudu besar air kapur. Lagi kita campurkan satu setengah cawan air panas tu ya. Yang panas tu campur dengan setengah cawan gula kita larutkan. Kita kacau larutkan, jadi kita akan jadi satu setengah cawan air gula. Okey, masukkan di dalam tepung adunan tadi. Ini pewarna sikit je lah ya. Jangan banyak, nanti dia hijau sangat. Kita nakkan dia nampak original daun pandan tu aja. Kalau tak letak daun pewarna tu, nampak macam pucat sikit. Jadi kita kacau-kacau. Kacau sampai dia sebati dan larut ya. Tepung-tepung tu semua tu. Kemudian kita akan tapis dia. Tapis ni untuk bagi dia tekstur tepung tu nampak halus ya. Nanti ada apa sedap-sedap yang ketul-ketul tepung yang tak hancur tu. Okey, kukus kita tu dah, kita panaskan dulu. Panaskan acuan lompang tu, kita atur dalam bekas kukusan. Kacau dulu ya, kacau bagi dia, jangan tepung tu dia mendak ke bawah. Okey, tuang satu senduk adunan tepung tadi. Satu senduk dapat satu acuan kuih lompang tu. Okey, kita aturkan semua bagi penuh lah ya. Atur semua. Kemudian kita tutup rapat ya. Jangan bagi ada keluar wap udara panas tu. Okey, kita tutup rapat. Okey, sampai di 15 minit. Drama kita buka tutup dan nampak dia ada kuih tu dah lompang berlubang. Kemudian kita angkat satu-satu, sejukkan dulu ya. Jangan terus kita keluarkan kuih tu. Dia dah kena betul-betul sejuk tu. Lebih kurang 4 jam macam tu. Dah sejuk, kita boleh keluarkan dia daripada acuan lompang ni. Okey, kan dah cantik tu. Kuih lompang ni dia nampak, bila dah sejuk, nampak dia punya lubang kuih lompang ni macam lesung pipit je. Berkilat nampak ni. Cantik. Memang sedap tawar untuk buat hidangan. Jadi ini kita ibu-ibu bolehlah makan kuih lompang ni sebab dia berasaskan tepung saja, tepung dan air daun pandan. Okay, itu sahaja. Yang belum subscribe, jangan lupa tekan button subscribe untuk video-video yang akan datang. Terima kasih kerana menonton.